Malaikat turun waktu itu bukan untuk berperang. Nampak orang berpakaian baju putih naik kuda. Kudanya pun lain macam daripada yang lain. Sehingga sebagian daripada mereka kaum musyrikin yang masuk Islam, dia tanya kepada kaum muslimin, mana itu tentera yang pakai baju putih dan kudanya cukup hebat itu? Kata kaum mukminin, mana ada, tak ada. Kaum mukminin tak nampak. Jom sama-sama kami. Caranya mudah. Hanya klik join button. Terima kasih. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء إن الله عليم حكيم. Terjemahan. Sesungguhnya Allah telah menolong kamu, wahai para mukminin, mencapai kemenangan dalam banyak peperangan. Dan ingatlah peperangan Hunain, yaitu pada waktu kamu merasa bangga kerana jumlah kamu yang banyak. Maka jumlah yang banyak itu tidak memberi manfaat kepadamu sedikit pun. Dan bumi yang luas itu telah terasa sempit olehmu. Kemudian kamu lari ke belakang dengan bercerai-berai. Kemudian Allah menurunkan ketenangan kepada Rasulnya dan kepada orang yang beriman. Dan Allah menurunkan bala tentera yang kamu tiada melihatnya. Dan Allah menimpakan bencana ke atas orang yang kafir. Dan demikianlah pembalasan kepada orang yang kafir. Setelah itu Allah menerima taubat daripada orang yang dikehendakinya. Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Wahai orang yang beriman, sesungguhnya orang yang musyrik itu najis, maka janganlah mereka mendekati Masjidil Haram setelah tahun ini. Dan jika kamu khawatir menjadi miskin, maka Allah nanti akan memberikan kekayaan kepadamu dari kurniaannya, jika Dia menghendaki. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui lagi Maha bijaksana. Surah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, salatu wassalam ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du, nawayna at-ta'allum wa at-ta'lim, tadhakkura wa at-tadhkir wa an-naf'a wal intifa' wal ifada wal istifada wal hatha ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi wad dalalati ila al-khair والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. Amin. Allahumma amin. Ayat ini mengingatkan kepada kaum mukminin
ketika itu akan nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka berupa kemenangan daripada peperangan. Mengingati nikmat membawa seseorang ingat kepada yang Maha memberi nikmat. Salah satu syarat seseorang itu bersyukur kalau ingat kepada nikmat, lalu ingat kepada yang memberi nikmat. Tak boleh hanya sekadar ingat kepada nikmat namun lupa kepada yang memberi nikmat. Tak sempurna syukur seseorang kalau hanya ingat nikmat tapi tak ingat siapa yang memberi nikmat. Oleh sebab yang demikian, pada ayat ini Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang nikmat kemenangan supaya kaum mukminin bersyukur kepada Allah dan meyakini kalau kemenangan yang diraih oleh mereka datangnya daripada Allah, bukan daripada persenjataan mereka, bukan daripada semangat mereka, bukan daripada kekuatan mereka, bukan karena kelengkapan persenjataan, namun datangnya pertolongan datang daripada Allah supaya kaum mukminin meletakkan ketergantungan kepada Allah Subhanahu wa taala yang boleh memberikan segala-galanya. Laqad nasarakumullahu fi mawatina katsirah. Allah sudah memberikan pertolongan berupa kemenangan kepada kamu wahai orang-orang mukminin di banyak peperangan. Jumlah peperangan yang dihadiri oleh baginda Rasulullah ada lebih kurang 27 peperangan. Ya, hampir daripada 27 peperangan itu kaum mukminin meraih kemenangan. Hanya dalam peperangan Uhud kaum mukminin mengalami kekalahan dalam peperangan Uhud. Selebihnya perang Badar menang, perang Khandaq menang, perang Hunain pun yang diceritakan di sini ada menang, peperangan melawan Bani Quraidah menang, kepada peperangan Khaybar menang, peperangan Bani Nadhir pun menang, peperangan Bani Qainuqa menang. Falhasil hampir keseluruhan peperangan yang dihadiri oleh kaum mukminin meraih kemenangan daripada Allah Subhanahu wa taala. Apa sebabnya? Disebabkan mereka memperjuangkan kebenaran dan kebenaran itu miliknya Allah. Yang memperjuangkan kebenaran akan dibantu oleh Allah Subhanahu wa taala. In tansurullaha yansurkum. Kalau kamu tolong Allah, Allah tolong kamu. Yakni memperjuangkan agama Allah, Allah akan membela agamanya melalui pembelaan kepada orang-orang yang memperjuangkan agama. Allah sudah memberikan pertolongan kepada kamu daripada banyak peperangan. Di antaranya wa yauma Hunain, peperangan Hunain. Id a'jabatkum kathratukum. Masa peperangan Hunain, kamu wahai orang mukminin merasa gah dengan banyaknya tentera. Dengan banyaknya tentera. Masa itu kaum mukminin jumlahnya 12.000. Tentera, 10 daripada Madinah, 2.000 daripada Mekah. Salah seorang daripada mereka mengatakan, lan nughlab an qillah. Kita ini tak boleh kalah. Karena jumlah kita banyak. Tak mungkin kalah. Bergantung kepada apa? Kekuatan. Bergantung kepada apa? Banyaknya tentera. Mereka mengatakan, lan nughlab an qillah. Kita tak akan kalah karena sedikitnya kekuatan atau tentera, namun kita banyak, pasti kita menang. Subhanallah, masa itu peperangan yang terjadi antara kaum mukminin bersama dengan orang-orang musyrikin dalam peperangan Hunain. Kaum musyrikin jumlahnya lebih sedikit, tak sampai separuh pun mereka berbandingkan kekuatan kaum mukminin 12.000 melawan hanya 4.000 lebih kurang. Namun kaum mukminin pada awal peperangan itu kalah. Apa sebabnya? Itu kekalahan adalah satu peringatan daripada Allah Subhanahu wa taala. Satu indar supaya kaum mukminin bangun daripada kelalaian. Kelalaian apa itu? Kelalaian meletakkan ketergantungan kemenangan pada kekuatan atau kepada banyaknya tentera. Sementara kekuatan dan banyaknya tentera, wasilah kemenangan itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Dalam peperangan Uhud, siapa yang menang kali pertama peperangan itu? Kaum mukminin. Kaum mukminin menang kali pertama.
Walaupun jumlah kaum mukminin lebih sedikit masa itu berbandingkan kepada kaum musyrikin. Ya, kali pertama menang. Kenapa lalu kalah sehingga baginda pun terluka, 70 orang kaum mukminin syahid dalam peperangan Uhud? Apa sebab kekalahan? Kekalahan yang dialami oleh kaum mukminin pada peperangan Uhud karena pelanggaran kaum mukminin kepada perintah Nabi. Nabi suruh kepada para pemanah jangan turun daripada gunung menang atau kalah. Yang kedua, mereka turun daripada gunung untuk mengambil harta yang dibiarkan oleh kaum musyrikin yang lari bertempiaran. Matlamatnya adalah harta. Di sini dihukum oleh Allah, diberi peringatan oleh Allah, ditegur oleh Allah dengan apa? Dengan kekalahan. Yakni mesejnya daripada Allah, kalau kamu tidak ikut apa yang disuruh oleh Allah dan Rasulnya, kamu akan kalah. Kalau kamu melanggar arahan daripada Allah dan Rasulnya, kamu tak akan dapat kemenangan. Karena kemenangan bukan daripada kesalahan dan pelanggaran yang kamu lakukan. Kemenangan akan diraih dengan ketaatan. Ketika mereka kalah dalam peperangan Uhud, walaupun awalnya menang, mereka tanya kepada bertanya kepada Nabi, "Anna hadza?" Dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala ketika dalam surat apa itu kan? Mereka bertanya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kekalahan yang dialami oleh mereka dengan mengatakan, "Anna hadza?" Macam mana ini boleh berlaku? Allah menjawab, "Qul," katakan wahai Rasulullah Muhammad kepada mereka yang bertanya kenapa kalah, "Qul huwa min indi anfusikum." Kekalahan ini sebab kamu. Tidak ada orang memperjuangkan kebenaran, yang kebenaran itu miliknya Allah, lalu tak ditolong oleh Allah. Yang diperjuangkan kebenaran yang Allah mahukan kepada hambanya, macam mana tak ditolong oleh Allah? Namun Allah ingin memberitahukan, jangan menghalalkan segala cara untuk bertujuan yang baik. Walaupun tujuannya baik, caranya pun juga mesti baik. Walaupun tujuannya mulia, caranya pun juga karena mesti mulia. Walaupun tujuannya adalah taat, wasilahnya pun juga mesti taat. Jangan mencapai kemenangan dan kemuliaan dengan cara yang hina. Jangan ingin mencapai ketaatan dengan cara maksiat. Tidak akan mungkin berlaku. Kebaikan akan dicapai dengan keburukan. Lil wasail hukmul maqasid. Sarana, cara, hukumnya sama dengan tujuan. Yakni carilah cara yang baik untuk sampai kepada yang baik. Al-wasail as-samiyah la tublagh bil wasail al-munhattah. Tujuan yang mulia tak boleh dicapai dengan cara yang hina. Namun konsep yang biasa dipakai oleh orang, al-ghayah tubarrir al-wasilah. Tujuan menghalalkan segala cara. Nak sampai kepada tujuan tu halal haram ke, beretika tak beretika, tipu jujur, amanah khianah, letak tepi dulu. Yang penting sampai dulu. Ini konsepnya orang yang tak berprinsip. Apa sebabnya? Menghalalkan segala cara. Namun ajaran yang diajar oleh Nabi Muhammad SAW, tujuan yang mulia kena mesti dicapai dengan cara yang mulia. Tujuan yang benar mesti dicapai dengan cara yang benar. Allah menegur, "Qul huwa min indi anfusikum." Kekalahan yang kamu dapat ini sebabnya lah kamu sendiri. Kalau kamu tak melanggar, dah menang dah tadi dah. Sama juga dalam peperangan Hunain. Ketika kaum mukminin merasa gah dengan kekuatan, lan nughlab an qillah, kita tak mungkin kalah karena jumlah kita banyak, dihantarkan kekalahan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk teguran. Peperangan Hunain ini terjadi pada tahun ke-8 daripada hijrahnya Nabi Muhammad SAW. Ketika baginda Rasulullah tahun yang sama Nabi berjaya menawan kota Mekah dan jatuh ke tangan kaum muslimin. Masa Nabi berada di Mekah sedang membersihkan Kaabah daripada berhala-berhala, dan Nabi duduk hampir berbelas hari. Sangat boleh lihat dalam Nabi menjamak dan mengqasar di Mekah ketika itu lebih kurang hampir 18 hari ketika Fathu Mekah. Itu ada pembahasan ahli fiqh
orang yang menjamak dan mengqasar bila mana tak tahu bila masalahnya akan selesai di negeri tersebut. Dalam bab fiqh nanti kita akan bahaskan. Falhasil, semasa Nabi berada di Mekah pada ketika itu, ada puak-puak Hawazin. Hawazin ini kabilah yang berada di antara Taif dan Mekah. Ada satu kabilah namanya Hawazin. Kawasan itu kawasan Hunain juga. Bergabung dengan orang-orang Taif menjadi satu untuk menyusun kekuatan untuk memerangi kepada baginda Rasulullah. Nabi ada di mana masa itu? Ada di Mekah. Hawazin ini risau Nabi akan melebarkan kekuasaannya, maka mereka pun mempersiapkan diri untuk melawan kepada Rasulullah. Nabi hantarkan spy untuk memastikan rancangan Hawazin dan kabilah-kabilah yang lain yang akan memerangi kaum mukminin didapati perkara itu benar. Bahwasanya mereka menyusun kekuatan untuk memerangi baginda Rasulullah. Di sini Nabi mengambil sebab di dalam menyusun strategi perang, menghantarkan spy. Ya, dalam peperangan kena mesti kita ada strategi, kena mesti hantar spy. Walaupun dalam hal ini Jibril boleh turun bagi tahu kepada Nabi, ya Rasulullah mereka tengah persiapkan peperangan, boleh saja. Tapi karena Nabi jadi qudwah, tauladan, supaya kalau seorang bertugas sebagai panglima perang menyusun tentera, kena tahu macam mana mengatur strategi dalam peperangan, hantarkan spy supaya memastikan persiapan kita memang bersedia daripada awal supaya tak dikejutkan dengan kekuatan yang luar biasa. Baginda Rasulullah menghantarkan spy itu balik dan memberitahukan benar kalau mereka sedang menyusun kekuatan, maka baginda Rasulullah SAW menuju ke Hunain bersama dengan 12.000. Namun mereka orang-orang Hawazin sudah mengatur strategi. Dikumpulkan atau dibiarkan kaum mukminin 12.000 orang itu berada di lembah di antara dua gunung, sementara mereka berada di atas gunung. Yang tinggal menghujani panah macam tu. Dan dikenali golongan kabilah Hawazin ini cekap dalam memanah. Mereka itu kalau memanah naik kuda pun boleh memanah. Dan kelajuan memanah itu Masya Allah luar biasa. Jadi ketika kaum mukminin 12.000 orang berada di lembah di antara dua gunung, sementara mereka berada di atas gunung, tak sedar dihujani panah daripada atas, lari bertempiaran kaum mukminin. Dan mereka yang dikenali cekap dalam memanah menyebabkan ramai daripada kaum mukminin yang terkorban masa itu. Dalam keadaan kocar-kacir, lari kaum mukminin, baginda Rasulullah maju ke hadapan. Waktu itu Nabi dikawal oleh dua orang. Yang pertama adalah Abbas bin Abdul Muttalib, yang kedua adalah Abu Sufyan. Abbas di sebelah kiri, Abu Sufyan di sebelah kanan. Abbas pegang kendali binatang tunggangan Nabi. Jadi Nabi gerakkan dengan kakinya binatang tunggangannya, gerakan begini untuk maju ke hadapan. Abbas tarik kendali binatang tunggangan Nabi supaya tak maju. Sementara Abu Sufyan pegang kaki Nabi supaya tak hentakkan kepada binatang tunggangannya. Subhanallah. Yang Nabi ingin maju, Abbas dengan Abu Sufyan tarik supaya tak maju. Apa sebabnya? Maju ke hadapan. Ini musuh dengan begitu banyaknya. Sementara kaum muslimin waktu itu sedang kocar-kacir. Kata Nabi, ana nabiyyu la kadhib wa ana ibnu Abdul Muttalib. Saya ini nabi, bukan pendusta, bukan penipu, tak lari dalam peperangan. Saya adalah keturunan daripada Abdul Muttalib, kata beliau. Menunjukkan keberanian baginda Rasulullah SAW yang tidak pernah sekalipun lari daripada peperangan. Sehingga para sahabat mengatakan, kami ini kalau dalam keadaan genting dalam berperang, kami berlindung dengan Nabi. Maksudnya berlindung dengan Nabi macam mana? Yang membangkitkan semangat mereka, tengok Nabi dulu. Nabi di mana? Kalau didapati Nabi ini maju, itu yang membangkitkan semangat mereka. Kalau Nabi maju, tak akan kita nak lari. Maka mereka pun maju bersama dengan baginda Rasulullah. Saat itu baginda memanggil kepada Abbas. Abbas ini dikenal dengan suaranya lantang. Abbas,
panggil orang-orang yang lari itu. Panggil mereka, wahai orang-orang yang berbaiat di Baiatul Aqabah masa Sulhul Hudaybiyah. Dipanggil oleh Abbas, ya ashabus samurah, wahai mereka yang hadir dalam Baiatul Aqabah. Panggilan tu adalah panggilan tasji', yakni panggilan yang membangkitkan semangat patriotik, lebih kurang macam tu. Sehingga mereka yang lari ini, sampai digambarkan dalam hadis, dalam sirah, mereka yang lari mendengar suara Abbas, wahai orang-orang yang hadir dalam Baiatul Aqabah, menoleh ke belakang umpama seekor binatang yang sedang lari dipanggil oleh anaknya dan menoleh ke belakang. Yakni dengan menolehnya itu dengan semangat untuk kembali. Maka kembalilah kaum muslimin daripada lari dan berbaris di belakang baginda Rasulullah, yang pada akhirnya kemenangan diraih oleh kaum al-mu'minin. Tapi awalnya kalah. Yang menyebabkan menang apa? Panggilan Nabi kepada mereka, dan mereka patah balik di belakang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walihada kata dalam ayat ini kan, wa yauma hunainin, dan ketika peperangan Hunain, id a'jabatkum kathratukum, ketika jumlah kamu banyak dan kamu merasa gah dengan ketenteraan atau banyaknya kekuatan. Wa dhaqat alaikumul ardu bima rahubat, dan kamu berlari dalam keadaan sempit karena dihujani dengan panah. Summa wallaitum mudbirin, dan kamu lari ke belakang meninggalkan Rasulullah waktu itu. Summa anzalallahu sakinatahu, lalu Allah menurunkan sakinah, ketenangannya, ala rasulihi, kepada rasulnya, wa alal mu'minin, dan orang-orang yang beriman, wa anzal junudan lam tarawha, dan Allah menurunkan tentera-tentera yang kamu tidak dapat melihat. Malaikat turun. Malaikat turun waktu itu bukan untuk berperang, namun menyaksikan dan menanamkan perasaan takut kepada kaum musyrikin. Kaum musyrikin boleh nampak, tapi nampaknya bukan dalam bentuk malaikat. Nampak orang berpakai baju putih naik kuda. Kudanya pun lain macam daripada yang lain. Sehingga sebahagian daripada mereka kaum musyrikin yang masuk Islam, dia tanya kepada kaum muslimin, mana itu tentera yang pakai baju putih dan kudanya cukup hebat itu? Kata kaum mukminin, mana ada? Tak ada. Kaum mukminin tak nampak. Kaum musyrikin nampak malaikat sedang berdiri menyaksikan peperangan sedang berlaku. Karena setelah itu memang ramai daripada kaum musyrikin yang memeluk agama Islam. Wa anzala junudan lam tarawha, Allah menurunkan tentera-tentera daripada malaikat, lam tarawha, yang kamu tidak dapat melihatnya. Wa adzabal ladzina kafaru, dan Allah mengadab orang-orang kafir, maknanya dengan kekalahan. Adab di sini dalam bentuk kekalahan dialami oleh kaum kafirin. Wa dzalika jazaa'ul kafirin, inilah balasan kepada orang-orang kafir karena dengan kekalahan yang dialami oleh mereka. Tsumma yatubullahu min ba'di dzalika 'ala man yasha, kemudian Allah menerima taubat orang-orang yang dikehendaki oleh Allah. Saat kekalahan dialami oleh Hawazin dan puak-puak yang bergabung dengannya, mereka lari. Ketua mereka bernama Malik bin Auf, lari ke Taif, dilindungi oleh keluarga, oleh kabilah daripada Bani Thaqif, berlindung di situ. Ramai daripada harta benda yang dibawa oleh Hawazin menjadi harta rampasan perang. Jadi mereka dahulu kalau berperang itu bawa harta dan bawa anak istri. Bawa harta dan bawa anak istri. Apa tujuannya? Supaya laki-lakinya tak lari. Kalau anak istrinya di rumah, hartanya di rumah, nanti dalam peperangan nampak, wih ramailah. Oh saya, orang keluarga aku ke belakang, dia mungkin akan cabut lari. Tapi kalau anak istrinya dibawa dengan hartanya sekali, dibawa tengah-tengah medan perang, mereka nak lari ke mana? Ini anak istrinya dekat sini, mau tak mau mereka akan terpanggil untuk membela anak istrinya. Dengan apa? Dengan gigih berjuang untuk meraih kemenangan. Jadi masa itu anak istrinya dibawa semua. Ketika peperangan dimenangi oleh kaum muslimin dan mereka lari bertempiaran, anak istri dan hartanya dibiarkan dan menjadi harta rampasan perang.
Ketika mereka menjadi harta rampasan perang dan dibawa oleh kaum muslimin, waktu itu adalah jumlah yang cukup besar. Saya ingat dalam sejarah peperangan Nabi, harta rampasan perang yang paling banyak didapat oleh kaum muslimin dalam perang Hunain. Jadi masa itu ada seorang daripada mereka masuk Islam. Katanya mengatakan kepada Rasulullah, yakni thumma yatubullahu min ba'di dzalika. Allah menerima taubat sebahagian daripada mereka yang dikehendaki. Artinya ada di antara mereka yang daripada kelompok Hawazin yang diperangi masuk Islam. Insaf, bertaubat masuk Islam. Datang kepada baginda Rasulullah. Katanya, ya Rasulullah, engkau tahu apa yang kami alami sekarang ini. Harta tak ada, keluarga pun tak ada. Maka bolehkah engkau, wahai Rasulullah, kembalikan kepada kami harta kami, atau kembalikan kepada kami apa yang kami miliki sebelumnya. Kata baginda Rasulullah SAW mengatakan kepada mereka, kamu akan dapat satu antara dua. Imma kamu dapat kembali harta benda kamu, atau ahli keluarga kamu. Yang mana satu? Maka mereka mengatakan, ya Rasulullah, ahli keluarga kami lebih berharga berbandingkan harta kami. Maka kata baginda Rasulullah, ini kan sudah jadi harta rampasan perang, jadi mau tak mau Nabi meminta izin kepada kaum mukminin. Wahai sekalian para sahabat, ini saudara-saudara kamu sudah insaf dan bertaubat dan meluk agama Islam. Apa kata kalau kita kembalikan harta benda dan keluarga mereka kepada mereka? Mereka kaum mukminin mengatakan, ya Rasulullah, kami ikut apa yang kamu putuskan. Kata baginda Rasulullah, saya risau kamu ini ada yang tak bersetuju namun tak berani bercakap. Saya beri masa kepada kamu untuk berfikir. Lepas tu wakil daripada kamu datang kepada saya bagi tahu kalau kamu memang betul-betul bersetuju. Tengok bagaimana di dalam hal ini Nabi amat berhati-hati apa yang menjadi hak kepada orang supaya tidak diberikan tanpa ridhonya. Dalam hal ini Nabi boleh memberikan keputusan, beliau Nabi, keputusannya kena mesti ditaati. Namun dalam hal ini baginda ingin mengajarkan bagaimana seseorang bila mana memberi, biarlah memberi itu dengan ridha, bukan dipaksa. Maka Nabi mengatakan, esok hantarkan wakil daripada kamu bagi tahu kepada saya kalau kamu bersetuju, atau ada yang tak bersetuju bagi tahu. Esok hari datang wakil-wakil daripada setiap tentera itu memberitahukan kepada Rasulullah kalau bersetuju apa saja yang diputuskan oleh Nabi Muhammad SAW. Akhirnya Nabi kembalikan keluarga mereka kepada mereka yang baru memeluk kepada agama Islam. Di sini rahmat ditunjuk oleh Nabi Muhammad SAW. Nabi tanya, mana Malik bin Auf? Malik bin Auf. Siapa Malik bin Auf? Pencetus peperangan yang memberi idea untuk berperang, Malik bin Auf. Otak kepada peperangan itu Hunain, Malik bin Auf. Kalau bukan karena dia, perang tak jadi. Tapi dia adalah perintis kepada peperangan Hunain. Nabi kata, mana Malik bin Auf? Kata ya Rasulullah, sembunyi di Taif. Kata Nabi, ada siapa di antara mereka yang boleh bagi tahu kalau dia masuk Islam, keluarga dan hartanya aku kasih pulang. Ada orang bagi tahu kepada Malik bin Auf, kalau kau masuk Islam, harta kamu dan ahli keluarga kamu dikembalikan oleh Nabi. Keluar daripada Taif, jumpa Nabi, masuk Islam. Ini yang menjadi jawaban kepada pikir orang-orang yang ahli pikir ini, yang ingin menilai kalau Islam ini ganas, Islam ini ekstrim, Islam ini suka bunuh, Islam ini suka perang, Islam suka untuk menumpahkan darah. Ini otak yang menjadi peperangan Hunain di-offer oleh Nabi untuk masuk Islam, dikembalikan semua hartanya, dikembalikan dengan keluarganya. Yang tadi masuk Islam dikembalikan keluarganya oleh Nabi SAW. Mana tuduhan yang mereka tuduhkan
kepada agama ini, agama yang tersebar dengan pedang. Faham dong? Malik bin Auf masuk Islam, dikembalikan oleh Nabi SAW seluruh hartanya dan juga ahli keluarganya. Tinggal siapa? Bani Thaqif yang bergabung dengan dengan Hawazin dalam peperangan Hunain. Mereka berada di benteng mereka di Taif untuk berlindung daripada baginda Rasulullah SAW. Mereka dikepung selama 25 hari lebih kurang oleh baginda Rasulullah. Masa itu bulan Syawal ya, dikepung oleh Nabi. Mereka tak mau keluar, hanya berada dalam benteng mereka. Kemudian masuk bulan Dzulqa'dah. Bulan Dzulqa'dah bulan apa? Bulan haram, tak boleh perang. Nabi patah balik. Jom kita balik ke Madinah, menghormati kepada bulan yang haram. Kemudian dalam perjalanan kembali ke kota Madinah, kaum muslimin mengatakan, ya Rasulullah, doakan kebinasaan kepada Bani Thaqif. Nabi SAW mengangkat tangan, Allahumma hdi Thaqifan wa'tini bihim muslimin. Ya Allah, berilah hidayah kepada Bani Thaqif dan datangkan mereka kepada aku dalam keadaan cenderung kepada Islam. Yang diminta doa kebinasaan, yang didoakan doa kebaikan, doa hidayah. Tengok, faham dong? Bolehkah kita doakan kebinasaan kepada orang-orang kafir? Ikut panduan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika dihalau daripada Taif, ya Allah berikan hidayah kepada mereka karena mereka tak tahu. Dalam kisah Bani Thaqif, ya Allah berikan hidayah kepada Bani Thaqif, datangkan mereka kepada aku dalam keadaan memeluk kepada agama Islam. Ya, kita boleh mendoakan hatta kepada orang bukan Islam dengan doa supaya Allah memberi hidayah kepada mereka. Tapi kalau orang yang bukan Islam memerangi kepada orang Islam, ini yang kita diperintahkan untuk doa qunut nazilah supaya dikalahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, semata-mata disebabkan oleh karena kekejaman yang mereka lakukan kepada orang kaum muslimin. Faham tom? Dan kekejaman ini bukan hanya kalau dia orang bukan Islamnya, hatta orang Islam pun juga kalau kejam kepada orang-orang Islam sendiri, maka kita memohon kepada Allah supaya kezaliman itu diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau mesti kezaliman itu diangkat dengan dibinasakan orang-orang yang zalim, biarlah orang zalim binasa, hatta orang Islam. Kalau memang kezaliman itu tidak dapat diangkat kecuali dengan dimatikannya orang-orang zalim oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Summa yatubullahu min ba'dahu. Fa'lan, dengan doa Nabi ini tahun ke-9, tahun berikutnya Bani Thaqif datang ke Madinah, semuanya meluk Islam. Kalau waktu itu Nabi doakan hancurkan, kemana mereka akan pergi? Masuk neraka. Ketika didoakan oleh Nabi hidayah, mereka menerima hidayah dan akhirnya mereka termasuk sahabat Nabi. Islamnya mereka ini mengangkat darjat mereka menjadi sahabat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Wallahu ghafurur rahim. Ayat yang ke-28 kita akan bahaskan pada kelas yang akan datang tentang adakah orang-orang musyrik itu najis atau tidak. Apa maksudnya najis? Kita akan bahas pada kelas yang akan datang insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Riyadhus Shalihin karangan Imam Nawawi. Qala al-Imam Nawawi wa nafa'nahu bi ulumi fid darain. Amin Allahumma amin. Bab tentang keutamaan bermurah hati dalam berjual beli, berhutang piutang, bersikap jujur dalam menimbang dan keutamaan meringankan atau membebaskan hutang orang miskin. Bab tentang keutamaan bermurah hati dalam berjual beli, berhutang piutang, bersikap jujur dalam menimbang dan keutamaan meringankan atau membebaskan hutang orang miskin. Qala Allah Ta'ala, "Wa ma taf'alu min khairin fa innallaha bihi 'alim." Allah Ta'ala berfirman, dan kebaikan apapun yang kamu perbuat, maka sesungguhnya Allah Maha mengetahui. Surah Al-Baqarah ayat 215. وقال تعالى ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم.
Allah Ta'ala berfirman, dan Syuaib berkata, hai kaumku, penuhilah sukatan dan timbangan dengan adil, dan janganlah kamu merugikan manusia terhadap hak-hak mereka. Wa qala ta'ala, wailul lil mutaffifin alladhina idza iktalu 'alan nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnuna ulaika Ala yadhunnu ulaika annahum Ala yadhunnu ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. Allah Ta'ala berfirman, kecelakaan besarlah bagi orang-orang yang curang, iaitu orang-orang yang apabila menerima sukatan dari orang lain, mereka meminta dipenuhi, dan apabila mereka menyukat atau menimbang untuk orang lain, mereka menguranginya. Tidakkah orang-orang itu menyangka bahawa sesungguhnya mereka akan dibangkitkan pada suatu hari yang dahsyat, iaitu hari di mana manusia bangkit untuk menghadap Tuhan semesta alam. Surah Al-Mutaffifin ayat 1 hingga 6. Kebiasaan Al-Imam An-Nawawi bila mana meletakkan tajuk dalam kitab Riyadhus Shalihin, bila tajuk itu ada hubung kait dengan Al-Quran, akan diletakkan Quran dulu, baru hadis, untuk memberitahukan pendahuluan Al-Quran lebih daripada percakapan sesiapapun juga, termasuk hadis, karena kedudukan Al-Quran itu lebih tinggi, rujuk sebagai rujukan firman Allah, kemudian sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayat ini atau tajuk berbicara tentang as-samahah. As-samahah ini kemudahan di dalam membeli, dalam menjual, dalam memberi, dalam menerima, dalam memberi hutang, dalam menuntut hutang, dalam menimbang timbangan, kesemua itu bahagian daripada muamalah yang diperlukan bagi mereka yang terlibat berpegang kepada konsep memudahkan, bukan menyusahkan, termasuk dalam urusan pentadbiran. Di dalam urusan pentadbiran apapun jugalah, submit borang ke, bagi mudah, yassiru wala tu'assiru, mudahkan, jangan disusahkan. Tidak ada sesiapa yang menyusahkan dalam urusan, melainkan urusannya akan disusahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tiada siapa yang memudahkan kecuali urusannya akan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadza berkenaan dengan tajuk yang diletakkan oleh Imam An-Nawawi, dan ada beberapa hadis yang akan yang diletakkan oleh beliau. Gerak. وبه قال حدثنا عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وآله وسلم يتقاضاه فأغلظ له فهم به أصحابه فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم دعوه فإن لصاحب الحق مقالا ثم قال أعته سنا مثل سنه قالوا يا رسول الله لا نجد إلا أمثل من سنه قال أعته فإن خيركم أحسنكم قضاء متفق عليه. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawasanya ada seseorang datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk menagih hutang. Kemudian ia berkata keras kepada beliau sehingga para sahabat bermaksud untuk memukulnya. Tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, biarkanlah, kerana bagi orang yang mempunyai hak itu ada kebebasan untuk berbicara. Kemudian beliau bersabda, berikanlah kepadanya unta yang umurnya sama dengan unta yang aku hutang. Para sahabat menjawab, wahai Rasulullah, kami tidak mendapatkan unta yang umurnya sama. Kami hanya mendapatkan unta yang umurnya lebih tua. Beliau bersabda, berikanlah unta itu kerana sesungguhnya sebaik-baik kamu adalah orang yang paling baik sewaktu membayar hutang. Riwayat Bukhari Muslim. Aywa. Baginda berhutang dalam keadaan darurat, bukan berhutang untuk mencari kemewahan. Oleh sebab itu, biarlah hutang ini menjadi jalan terakhir bagi seseorang. Selagi masih boleh menjalankan kehidupan dengan baik tanpa berhutang, baik kita dalam keadaan tidak berhutang berbandingkan kita berhutang yang menjadi beban fikiran di waktu malam, di waktu siang pun jumpa dengan orang yang berhutang pun jadi malu nak berjumpa.
Lihat di antara doa yang baginda Rasulullah berlindung kepada Allah adalah berlindung daripada hutang. Sampai dibaca oleh baginda Rasulullah setelah tahiyat akhir, ya kan? Wa minal maghrami wal ma'tham. Ya Allah, aku berlindung kepada Engkau daripada hutang dan juga daripada dosa. Walihada fil hadis dalam bab yang sebelumnya kita dah bahaskan, orang itu kalau meninggal dunia, syahid itu kalau meninggal, orang syahid diampunkan dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala kecuali hutang. Hutang masih bergantung kepada orang yang memberi hutang, adakah memaafkan atau tidak. Kalau tidak, masih akan ada pertanggungjawaban hatta kepada syahid. Sebab apa? Terkait dengan hak orang. Oleh sebab demikian, kenapa kita digalakkan tulis wasiat, kena catat wasiat. Kalau ada hutang, bagi tahu saya ada hutang kepada fulan belum bayar lagi. Man mata ala wasiyatin, mata ala sunnatin wa sabilin wa tuqan wa syahadah. Orang yang dia meninggal dalam berwasiat, maka dia meninggal dalam keadaan sunnah, dalam keadaan benar, dalam keadaan bertakwa, dalam keadaan syahid. Apa sebabnya? Wasiat, khususnya terkait dengan hak orang. Faham dong? Walihada baginda Rasulullah tidak berhutang kecuali dalam keadaan darurat. Yani daruratnya adalah terkadang ada orang berhutang, tak mampu bayar hutang, datang kepada Nabi, Nabi berhutang untuk bayarkan hutang orang. Bukan untuk dirinya sendiri. Kalau untuk dirinya sendiri, selagi masih ada barang untuk digadaikan, mengelak daripada hutang. Walihada dalam hadis baginda Rasulullah ketika meninggal dunia, wa dir'uhu marhunun indal Yahudi, dan baju besinya digadaikan kepada orang Yahudi. Kalau tergadai, maknanya dia ada hak Nabi yang ada pada orang yang memberi hutang kepada Nabi. Bukan hutang yang tak dibayar, tapi ada gantinya yang digadaikan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faham tak? Oleh sebab itu, hutang di sini dimaksudkan adalah hutang Nabi dalam keadaan darurat, bukan dalam keadaan untuk mencari kemewahan. Fa'aghladzar, maka orang yang menuntut hutang tadi, maka orang yang memberi hutang datang menuntut kepada Nabi Muhammad SAW dengan cara yang kasar. Dengan cara yang kasar ini, tak mungkin ada sahabat akan menuntut kasar dengan Nabi dalam menuntut hutang. Oleh sebab itu, ahli syarah hadis mengatakan yang menuntut hutang ini bukan orang Islam. Artinya orang Yahudi atau orang lain yang bukan Islam lah yang memberi hutang kepada Nabi Muhammad SAW, maka menuntut kepada Nabi bayar hutang dengan cara yang kasar. Di antara mereka bernama Zaid ibn Sa'anah mengatakan, kamu ini keturunan Abdul Muttalib memang suka tunda bayar hutang. Menunda bayar hutang ini adalah tak baik. Bahkan dikatakan zalim. Orang kalau mampu bayar hutang, tunda bayar hutang. Nanti. Mutlul ghaniyyi zulmun. Menunda bayar hutang sementara dia mampu bayar hutang adalah perbuatan orang zalim. Maka orang ini ketika menuntut hutang dengan cara yang kasar, maka ditegur oleh sahabat Nabi dan hampir ingin dipukul. Maka Nabi mengatakan, da'uh, biarkan dia bercakap, fa inna li sahibil haqqi baqalan, yang punya hak dia berhak bercakap. Tengok, diberi ruang seluas-luasnya oleh Nabi, orang yang punya hak tadi bercakap. Hatta percakapannya pun juga kadang-kadang menyakitkan, tapi dia punya hak. Fa inna li sahibil haqqi maqalan, yang punya hak dia berhak untuk bercakap. Maka Nabi bersabda, bayarkan hutangnya kepada dia. Waktu itu Nabi ada hutang onta. Nabi katakan, bayarkan hutang onta itu dengan onta yang sama. Kata sahabat mengatakan, ya Rasulullah, onta yang sama tak ada. Yang ada onta lebih mahal atau lebih tua umurnya. Kalau lebih tua umurnya, dagingnya lebih, semuanya lebih lah. Kata Nabi, yang lebih baik itu bagi kepada dia. Apa sebabnya? Sebaik-baik kamu adalah yang terbaik bayar hutang. Apa maksudnya yang terbaik bayar hutang? Kalau bayar hutang
biarlah bayar hutang yang terbaik, bagi lebih. Bahagian daripada baiknya orang membayar hutang dengan lebih. Baiknya orang memberi hutang, beri diskaun, bagi masa yang cukup untuk dia boleh bayar. Kalau tiba masa dia belum bayar, tambah lagi masanya. Last sekalipun kalau dah tak boleh bayar, maafkan kepada dia. Ya kan? Wa in kana dzu usratin fanadhiratun ila maisarah wa an tasaddaqu fa huwa khairul lakum. Kalau kamu dapati orang susah bayar hutang, bagi mudah kepada dia. Bagi mudah tu bagi diskaun. Bagi mudah tu tambah lagi masa untuk dia boleh bekerja supaya dia boleh bayar hutang. Bagi cukup. Kalau kamu akan maafkan, itu lebih baik bagi kamu. Di sisi siapa? Ya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi ada adab orang memberi hutang, ada adab orang untuk membayar hutang. Adab orang yang membayar hutang, biarlah dia menjadi orang yang berhutang yang terbaik. Macam mana? Bayar sebelum tiba masa. Bayar lebih daripada sepatutnya. Hutang 1.000, kasih lebih sikit. Tapi tak boleh bersyarat masa hutang tu nanti nak bayar jangan lupa ya dia punya ekstra tu. Ini jadi riba dah. Kullu qardhin jarra naf'an fahuwa riba. Setiap hutang piutang yang mendatangkan keuntungan, maka itu riba. Tapi kalau orang yang memberi hutang, dia tak tuntut apa-apa. Biarlah orang yang berhutang tu bijak, cerdik, pandai. Dia pinjam duit orang tu, orang yang punya duit dah tak guna duit tu, dia tu mati. Dia tak boleh nak invest ke, nak gunakan ke, sebab apa? Tolong orang yang susah tadi. Kalau orang yang susah tadi pinjam duit dah dapat untung, janganlah seronok sendiri. Bagilah sikit-sikit kepada yang memberi hutang tu. Kalau dapat faedah, dapat untung, kongsi juga. Faham tom? Tetapi tidak menjadi persyaratan awal. Kalau persyaratan awal sudah ada kesepakatan suruh bayar lebih, akan jadi riba. Hatta baihin. Nanti jangan lupa ya. Kalau dah jangan lupa tujuannya ekstra, akan jadi riba. Faham tom? Tapi yang berhutang, kalau tidak ada persyaratan, maka boleh untuk menambahkan hutang lebih daripada kadar yang dia telah ambil. Macam ini, Nabi bayar hutang lebih daripada usia yang telah diambil sebagai hutang oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faham tak? Dulu ada orang namanya Abul Yusri kan? Siapa namanya? Abul Yusri. Abul Yusri ini dia memberi hutang kepada satu orang. Ternyata satu hari Abul Yusri nak tuntut hutang. Di perjalanan nampak kepada orang yang berhutang tadi. Orang yang berhutang nampak Abul Yusri, katanya, ini orang pasti akan tuntut hutangnya. Maka orang yang berhutang tadi nampak Abul Yusri bersembunyi. Entah dia bersembunyi, Allahu a'lam. Abul Yusri nampak, ya Allah, orang ini sampai begitu lari daripada aku, bersembunyi karena khawatir dituntut hutangnya. Esok dia pergi ke satu tempat, dia tulis, mengatakan kepada si fulan tu yang berhutang, wahai fulan, kamu kalau mampu bayar hutang, bayar. Kalau tak mampu, halal. Supaya tak malu. Faham tak? Tapi orang dulu memang malu kalau tak bayar hutang. Aib bagi mereka kalau mereka tak bayar hutang dengan sengaja. Faham tak? Hada berkenaan dengan hutang. Ayo gerak. وبه له قال حدثنا عن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم قال رحم الله رجلا سمحا إذا باع وإذا اشترى وإذا اقتضى رواه البخاري.
dari Jabir radhiyallahu anhu bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, semoga Allah memberi rahmat kepada seseorang yang bermurah hati sewaktu menjual, bermurah hati sewaktu membeli dan bermurah hati sewaktu menagih hutang. Riwayat Bukhari. Aywa, ini adab dalam muamalah. Muamalah kita diperintahkan untuk kita bermurah hati, diperintahkan untuk memudahkan dalam segala urusan. Pastinya yang tidak menjejaskanlah. Mudah dalam jual beli. Beli barang, ternyata duitnya kurang sedikit. Okeylah, tak apalah, halal. Menjual barang, membeli barang pun sama, kurang-kurang sikit apa semua. Okeylah, tak apalah, halal. Kita pun kadang-kadang kalau jumpa dengan orang-orang, kadang beli pisang goreng pun juga. Orang jual pisang goreng kadang-kadang lebih pemurah. Okey, tak apalah, tak apa, halal. Ya, itu bahagian daripada samahah, daripada hal bermurah hati, mudah dalam jual beli. Jangan sampai ada keterpaksaan. Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu pernah membeli tanah daripada satu orang. Kemudian saat tiba waktu untuk nak bayar, tak jumpa orang tu. Mana dia tak datang, nak bayar dah. Ternyata Sayyidina Uthman mendapat khabar. Apa khabarnya? Khabarnya orang yang menjual tadi menyesal. Pasal apa menyesal? Ada orang yang tokok tambah. Apa kau jual tanah kepada dia tu? Murah sangat, walhasil cocoklah. Maka dia pun menyesal. Khabar sampai kepada Sayyidina Uthman bin Affan. Akad sudah, tinggal bayar saja. Yakni tinggal baki daripada bayaran tu. Maka Sayyidina Uthman bin Affan beritahu kepada orang yang punya tanah tu. Wahai fulan, kalau kamu mahu tanah kamu, ambil. Kalau kamu mahu harta, yakni duit belian tanah tu, aku bagi duit. Ini tak payah risau, tak payah segan nak jumpa. Kalau kamu nak ambil balik tanah kamu, ambil. Bagi balik pulang aku punya duit. Kalau kamu nak duit, ambil duit ini, bagi tanah itu. Dia tak berkata, tak boleh dah, kita dah akad dah, tak boleh tarik balik dah. Macam kita punya zaman juga sekarang pun, deposit letak deposit, ya kan? Oh, tak jadi beli. Oh, deposit hangus. Kalau ikut konsep samahah dalam jual beli, ya kenapa sih pulanglah? Tak jadi jual beli. Falhasil, gerak. وبه إليه قال حدثنا عن أبي قتادة رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول من سره أن ينجيه الله من كرب يوم القيامة فلينفس عن معسر أو يضع عنه رواه المسلم. Dari Abu Qatadah radhiyallahu anhu berkata, saya mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang sesiapa yang ingin diselamatkan oleh Allah dari kesulitan-kesulitan hari kiamat, maka hendaklah ia mempermudah orang miskin atau hendaklah ia membebaskan hutang orang miskin. Riwayat Muslim. Lafaznya lebih general ya, bukan hanya orang miskin, tetapi falyunaffis an mu'sirin. Falyunaffis an mu'sirin, memberi nafas kepada orang yang sukar atau menghadapi kesukaran. Maksudnya memberi kemudahan kepada orang berhadapan dengan kesukaran. Bukan hanya dalam hutang saja, dalam hal apapun juga. Memberikan kemudahan kepada orang akan dimudahkan oleh Allah. Meringankan hutang orang akan diringankan perhitungannya di hadapan Allah nanti. Syuf, apa yang kita buat di sini ada hubung kait di sana. Kasih mudah orang di sini, Allah mudahkan kita di sana. Angkat susah orang di sini, Allah angkat susah kita di sana. Jadi kalau kita berhadapan dengan orang, jangan hanya melihat berapa pengorbanan kepada orang tu, tapi berapa yang kita dapat daripada Allah nanti, tu yang perlu kita pertimbangkan juga.
Kalau kita tengok kepada berapa duit yang kita bagi, aku susah payah cari duit, takkan nak kasih maaf macam tu je. Coba bandingkan. Susah payah kamu itu yang kamu bagi duit bagi kepada dia dengan apa yang Allah bagi kepada kamu nanti di sana. Siapa yang boleh bagi kepada dirinya maaf di akhirat nanti kalau bukan Allah Subhanahu wa taala? Paham dong? Perbandingannya itu di situ. Walihada, siapa orang yang memberi nafas, maksudnya memberi kemudahan kepada orang yang berhadapan dengan kesukaran, maka akan dimudahkan, diselamatkan oleh Allah nanti di hari kiamat. Yang meringankan hutang akan diselamatkan oleh Allah nanti di hari kiamat. Faham dong? Gerak. وبه له قال حدثنا عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال كان رجل يداين الناس وكان يقول لفتاه إذا أتيت معسرا فتجاوز عنه لعل الله أن يتجاوز عنا فلقي الله فتجاوز عنه متفق عليه. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ada seseorang yang biasa memberi hutang kepada orang-orang itu selalu berkata kepada pelayannya, jika kamu mendatangi yakni menagih orang yang tidak boleh untuk membayarnya, maka maafkanlah ia, semoga Allah maafkan kami. Sehingga ia berhadapan dengan Allah, maka Allah maafkannya. Ada orang beribadah dengan Qur'annya, ada orang beribadah dengan zikirnya, ada orang beribadah dengan qiyamul lailnya. Namun tak semua orang boleh banyak baca Qur'an, tak semua orang boleh banyak berzikir, tak semua orang boleh qiyamul lail setiap hari. Tapi ada orang yang punya kemampuan beribadah kepada Allah dengan apa? Dengan memaafkan orang yang susah bayar hutang. Ada orang kerjanya atau dia selalu memberi hutang kepada orang, namun amalnya tak banyak, amalnya sederhana je. Mungkin dia pun banyak tergelincir juga dengan maksiat. Katanya kot mungkinlah daripada bab kasih ringan orang yang susah nak bayar hutang ni, Allah ringankan. Katanya bagi tahu kepada pegawainya, kalau kamu tuntut hutang dan kalau kamu jumpa orang yang tak mampu bayar hutang, kamu jangan paksa dia. Maafkan kepada dia dengan harapan Allah maafkan aku. Allah maafkan dia dengan apa? Dengan dia bagi maaf hutang kepada orang. Gerak. وبه له قال حدثنا عن أبي مسعود البدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حوسب رجل ممن كان قبلكم فلم يوجد له من الخير شيء إلا أنه كان يخالط الناس وكان موسرا وكان يأمر غلمانه أن يتجاوزوا عن المعسر قال الله عز وجل نحن أحق بذلك منه تجاوزوا عنه رواه المسلم. Dari Abu Mas'ud Al-Badri radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ada seseorang yang sebelum kamu dihisab dan ia tidak mempunyai amal kebaikan sedikit pun. Hanya saja ia adalah orang kaya yang biasa memberi hutang kepada orang-orang dan ia menyuruh pelayan-pelayannya untuk memaafkan orang yang tidak boleh membayarnya. Kemudian Allah Ta'ala berfirman, kami lebih pantas untuk memaafkannya, maka maafkanlah orang itu. Tak banyak berbuat baik, ada buat salah dan silap serta dosa juga, tapi dia guna kekayaannya untuk meringankan beban orang yang berhutang kepadanya. Ini orang kaya yang beruntung, orang kaya yang masuk syurga dengan kekayaannya. Yang terkadang atau yang biasanya kekayaan menjadi pertanggungjawaban hisab pada setiap orang yang diberi rezeki oleh Allah. Namun bagi orang yang kaya ini, yang memberi hutang kepada orang, memaafkan kepadanya dengan harapan dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala, kekayaannya lah yang memasukkan dia ke dalam syurga. Kekayaannya lah yang menyebabkan dia mendapat maaf dari Allah Subhanahu wa taala. Dan dengan demikian kekayaan dan kemiskinan bukan menjadi penentu nasib, tidak, tapi menyingkapi bagaimana harta diberikan oleh Allah dan kemiskinan yang menjadi dugaan kepadanya daripada Allah, itulah yang menentukan. Orang kaya yang bersyukur maka dia akan masuk surga dengan kekayaannya. Orang miskin yang tak bersabar tak akan masuk surga dengan kemiskinannya. Dan dengan demikian
dalam hadis ini diceritakan tentang orang yang diberi kekayaan, tak banyak beramal, namun dia suka memudahkan orang yang susah, maka dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Kami, yakni Allah Subhanahu wa taala, lebih berhak daripada kamu. Kamu nak tunjuk sifat pemurah kepada orang lain, sementara sifat pemurah milik aku, yang miliknya Allah Subhanahu wa taala. Kau tunjuk pemurah kepada orang, aku tunjuk pemurah aku kepada engkau. Kalau pemurah ditunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala, siapa nak boleh nak bandingkan sifat pemurahnya Allah dengan pemurahnya makhluk? Gerak. وبه قال حدثنا عن حذيفة رضي الله عنه قال أتي الله تعالى بعبد أتى الله تعالى بعبد من عباده أتاه الله مالا فقال له ماذا عملت في الدنيا قال ولا يكتمون الله حديثا قال يا ربي آتيتني مالك فكنت أبايع الناس وكان من خلق الجواز فكنت أتيسر على الموسر وأنذر المعسر فقال الله تعالى أنا أحق بذا منك تجاوز عن عبدي فقال عقبة بن عامر وأبو مسعود الأنصاري رضي الله عنهما هكذا سمعناه من في رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Dari Hudzaifah radhiyallahu anhu berkata, bila seseorang dari hamba-hamba Allah yang telah dikurniai dengan kekayaan itu dihadapkan kepada Allah dan Allah bertanya kepadanya, apa yang telah kamu lakukan terhadap kekayaanmu di dunia? Hudzaifah berkata, mereka tidak boleh menyembunyikan apa pun di hadapan Allah. Kemudian orang itu menjawab, wahai Tuhanku, engkau telah mengurniakan harta kekayaan dan saya mengadakan hubungan dagangan dengan sesama manusia. Saya biasa bersikap baik di mana bila saya memberi keringanan kepada orang-orang kaya dan menangguhkan hutang kepada orang-orang miskin. Allah Ta'ala lantas berfirman, aku yang lebih pantas untuk berbuat seperti itu. Maafkanlah hamba-Ku. Kemudian Uqbah bin Amr dan Abu Mas'ud radhiyallahu anhuma berkata, mereka memang demikianlah yang kami dengar dari lisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وبه قال حدثنا عن أبي قتادة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من أنذر معسرا أو وضع له أظله الله يوم القيامة تحت ذل عرشه يوم لا ذل إلا ذله رواه الترمذي. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang sesiapa yang menangguhkan hutang orang yang belum boleh untuk membayarnya atau membebaskannya, maka nanti pada hari kiamat Allah memberikan naungan di bawah naungannya Arasy, yang waktu itu tidak ada naungan kecuali naungannya. Riwayat Tirmizi. Naungan khas untuk orang yang melupuskan hutang orang. Ada perlindungan khas, akan dilihat nanti. Bukankah kita akan dalam hadis ada 7 golongan orang dinaungi oleh Allah di hari tiada perlindungan kecuali perlindungannya Allah Subhanahu wa taala, ya kan? 7 golongan. Ada orang lain juga selain daripada 7. Siapa dia? Orang yang dia memaafkan hutang orang, akan dilindungi oleh Allah dengan lindungan yang khusus. Gerak. وبه قال حدثنا عن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم اشترى منه بعيرا فوزن له فأرجاها متفق عليه. Dari Jabir radhiyallahu anhu bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam memberi seekor unta, kemudian beliau menimbang harganya dan beliau melebihinya. Riwayat Bukhari dan Muslim. Ya, melebihinya maksudnya harganya berapa, Nabi bayar lebih. Lebih daripada harga sepatutnya, ya kan? Ini bahagian daripada as-samahah, pemurah ketika membeli dan pemurah ketika menjual. Pemurah kita jual barang, bagi lebih sikit. Dan murah dalam membeli, ketika membeli pulangan duit itu lebih RM4 ke berapa ringgit? Kalau lebih umpama RM1.000 contoh, wala RM100.000, fadhalu silahkan. Ada boleh buat? Sikit-sikit bolehlah ya. Lakin at-takarrum 'ala al-karim, yani 'ala qadr al-karam ta'ti al-makarimu. 'Ala qadr al-karam ta'ti al-makarimu.
dengan kadar sifat pemurah kamu, disitulah datang sifat pemurah daripada Allah. Ya, ini nak tunjuk sifat pemurah itu sebanyak mana, sebanyak itu bahkan lebih akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Qira akhir hadis. به له قال حدثنا عن أبي صفوان سويد بن كيس رضي الله عنه قال جلبت أنا ومخارمة العبدي بزا من حجر فجاءنا النبي صلى الله عليه وآله وسلم فساومنا بسراويل وعندي وزان يزن بالأجر فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم للوزان زين وأرجح رواه أبو داود وقال الحديث الحسن صحيح. Dari Abu Safwan Suwaid bin Qais radhiyallahu anhu berkata, saya dan Makhramah Al-Abdi membawa dagangan kain dari Hajar. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam datang kepada kami dan menawarkan beberapa seluar. Saya mempunyai tukang timbang yang saya gaji. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada tukang timbang, timbanglah dan lebihkanlah. Aywa. Wallahu taala alam bis-shawab. Qira. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin. Sallallahu alaihi wasallam ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi. Fi kitab Sulam Taufiq lil Ulama Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir radhiyallahu anhu wa nafa'na bihi wa bi ulumihi fid darain amin ila an qala radhiyallahu ankum. Fasal perkara yang mewajibkan istinja dan syarat-syaratnya. Diulang, fasal perkara yang mewajibkan istinja dan syarat-syaratnya. Wajib beristinja daripada setiap kotoran basah yang keluar dari kubul dan dubur kecuali mani. Istinja itu sama ada dengan air sehingga tempat keluar najis tersebut bersih. Boleh juga mengelapnya sebanyak 3 kali atau lebih sehingga tempat tersebut bersih meskipun kesan najis tersebut masih ada. Mengelap itu hendaklah dengan benda yang kesat, suci, pepejal, yakni bukan cairan dan bukan benda yang dimuliakan. Najis yang keluar itu juga mestilah tidak berpindah dari tempat keluarnya dan belum kering. Naam. Bab al-istinja membersihkan daripada najis, daripada buang air kecil atau buang air besar. Agama ini menitik beratkan tentang kesucian dan juga kebersihan. At-tahuru syatrul iman. Nabi bersabda, bersuci itu separuh daripada iman. Oleh sebab itu, Nabi menggalakkan kebersihan dalam segala keadaan. Ketika makan, digalakkan cuci tangan karena itu kebersihan. Selepas makan, digalakkan cuci tangan karena itu bahagian daripada kebersihan. Kita diperintahkan juga untuk mandi, itu bahagian daripada kebersihan. Kita juga diperintahkan untuk memakai baju yang bersih, itu juga bahagian daripada kebersihan. Nabi mewarnai bajunya supaya nampak bersih. Bagi pewarna yang baru, tak boleh beli baru, dikasih warna supaya nampak bersih, tak kusut pakaian. Nampak orang tak kemas pada rambutnya, Nabi suruh dia supaya mengemaskan rambutnya. Nabi mengambil berat tentang kebersihan sehingga memiliki alat-alat untuk menjaga kebersihan. Di antaranya adalah siwak, karena menjaga kebersihan mulut supaya tak bau mulut. Nabi membawa alat untuk menipiskan misai karena supaya tak kelihatan misai itu menutup sampai kepada bibir. Nabi menggunakan cermin karena supaya nampak kemas. Nabi guna minyak rambut supaya tak mengembang rambut Nabi karena rambut Nabi itu panjang. Nabi menggunakan celak untuk menjaga kebersihan mata dan juga sehat. Wahakadha. Nabi pakai minyak wangi walaupun wangi itu pun bahagian daripada kebersihan. Falhasil dalam segala halnya Nabi menitik beratkan tentang kebersihan, khususnya bersih daripada
najis. Kebersihan ini menyangkut terkait dengan dua perkara, kebersihan dalaman dan kebersihan luaran. Kebersihan dalaman daripada sifat-sifat mazmumah, kebersihan luaran daripada segala jenis kekotoran, termasuk juga daripada najis. Ya, hada terkait dengan masalah istinja. Ya, walaupun ia kebersihan terkait dengan najis, ianya juga mempunyai hubung kait rapat dengan akibat kalau seseorang tidak mengambil berat tentang kebersihan tersebut. Faham dong, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis dalam kitab Bulughul Maram. Nabi bersabda, barang siapa di antara kamu yang buang air kecil, maka hendaklah dia falyastabri minal baul. Istabri minal baul maksudnya menghabiskan, membersihkan daripada buang air kecilnya. Karena ramai daripada mereka yang diadab di kubur disebabkan oleh kerana gagal menjaga kebersihan daripada buang air kecil. Subhanallah, Nabi bersabda, ramai orang diadab di kubur disebabkan oleh kerana gagal menjaga kebersihan daripada buang air kecil. Walihada dalam hadis yang sahih, Nabi ketika lalu di dua kubur, lalu kubur ada dua kubur, Nabi berkata, bersabda, dua kubur sedang diadab oleh Allah. Adabnya disebabkan oleh kerana perkara yang tidak besar. Maksudnya perkara itu kecil, bukan kecil itu bukan karena tidak berguna, tetapi karena tidak diberi perhatian. Benda itu nampaknya kecil, sehingga karena dilihat kecil tak diberi perhatian. Apa itu? Amma ahaduhuma, satu, kan yamshi bin namimah, suka mengadu domba, suka cucuk. Cucuk orang gaduh sini, gaduh sana, timbul fitnah, hantam sana, hantam sini, komen sikit untuk timbulkan pergaduhan dan perselisihan. Wa ammal akhar fakana la yastabri'u minal baul. Adapun yang kedua, tidak membersihkan daripada buang air kecilnya. Faham dong? Baginda bersabda, ramai orang diadab disebabkan oleh karena hal yang sedemikian. Ini berkenaan dengan pentingnya menjaga kebersihan daripada najis. Ya, syarat-syaratnya ada beberapa perkara seperti mana dibacakan tadi, kita akan bahaskan pada kelas yang akan datang insya-Allah. Wallahu taala a'lam bissawab. Ada banyak pertanyaan sampai kepada saya, ini tak boleh saya nak bahaskan atau jawab pada malam hari ini karena masa cukup mencemburui kepada kita semua. InsyaAllah pada masa akan datang kita akan jawab soalan sebelum kita mula kelas insyaAllah. Moga-moga Allah SWT berkati majlis kita, dan moga-moga Allah SWT beri ilmu kepada kita dan manfaat, dan moga-moga Allah SWT catat kita dalam orang-orang yang menjadi tetamu kepada Allah SWT, dan moga-moga Allah pelihara kita, Allah jaga kita, Allah jaga ahli keluarga kita, anak-anak kita, dan Allah jaga negeri dan negara kita insyaAllah daripada wabak COVID-19 ini. Moga-moga Allah SWT memberikan perlindungan kepada kita semua, diberikan kesehatan dan kesembuhan kepada mereka yang sakit, dan ditambah sehat kepada mereka yang sehat insyaAllah ya Rabbal Alamin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقنا وفق أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر، رب وفقنا وفقهم لما ترضي قولا وفعلا كرما، ورزق الكل حلالا دائما، وأخلا أدقي يا علماء نهضى بالخير نكفى كل شر، ربنا وصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون،
واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون وفرستر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرار اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسار في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا فتب علينا توبة تغسل لكل حوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي اسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول بالمصطفى الرسول نحظى سول صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله والصحب دادة الشهب والحمد للإله في البدء والتناهي تقبل الله منكم. Jadi Zulfiqar adalah pedang yang sangat Nabi kasih. Zulfiqar ni pedang dia bentuk dia macam mana? Ramai orang silap faham. Orang ingat Zulfiqar ni pedangnya bentuk yang dia jadi orang panggil apa? Dia melengkung, kemudian dia ada dua cabang. Ramai kan kita tengok tu dia ada dua cabang katanya. Itu pedang Abu Lu'lu'ah Al-Majusi yang membunuh Sayyidina Umar.